ada pembentangan daripada Kementerian Perpaduan. Cuma saya tak umumkan lagi kerana kita belum lagi mencapai persetujuan tadi kerana ada beberapa perkara yang perlu diperhalusi lagi. Dah dibentangkan, dah dibincangkan, tetapi ada beberapa perkara yang perlu diperhalusi. Dan Kementerian Menteri Perpaduan memaklumkan bahawa mereka, dia akan, Menteri Perpaduan akan jumpa semula dengan pemimpin-pemimpin agama-agama lain, pemimpin agama-agama lain selain daripada agama Islam lah, agama lain, dia akan jumpa semula untuk memberikan cadangan yang dikemukakan, cadangan balas yang dikemukakan oleh mesyuarat pagi tadi. Jadi mungkin minggu ni ke atau minggu ni mungkin dibincang balik. Kita ada mesyuarat hari Khamis, kalau sempat hari Khamis, kalau tak sempat hari selepas itu bentang semula, kita bincang semula dan kalau boleh setuju, dan saya akan umumkanlah apa benda persetujuan yang dicapai tersebut. Okey.